안 싫어? 이유! 아이, 자꾸 걸려요! 야구 Dele. Awas, ay, jangan lari-lari. Ya. Pating. Nangis. Nangis. Nangis Jepang. Nangis. Iya. Ay, jangan lari-lari. Awas, sis. Ay, jangan melayu-melayu. Dio. Uy, sa TV. Ya. Ya. Duh, ini kotor. Ya. Yuk kita main lagi yuk. Wah. Corok. Ya. Apa? Cindul. Pleset. Pleset nang. Ono. Ono. Siap. Siap. Belum. Lagi. Siap. Siap. Pimen Fati Benefa. Cindul marai. Siap. Udah mengenalah. Apa sih? Ini video. Ini video.